Kenapa dia silat tadi? Kalau nak tahu, jom tengok video ni. Walaupun video tadi tu dah lama, tapi saya nak sampaikan ke korang, berhati-hati di jalan raya. Kalau korang pernah terlibat dalam apa-apa kemalangan yang tinggalkan parut gelap, okay, kita ada sediakan servis laser untuk hilangkan parut. Sebelum raya, mesti korang tanya kan berapa kali sesi? 8 kali sesi. 8. 8 kali sesi bermakna 1 bulan lebih. So korang sempat nak raya tanpa parut. So korang boleh beraya dengan gayanya.